Hadis 1570. Okey, siapa nak baca silakan. Buka mic yang nak baca. Yang nak baca buka mic dia. Okey, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abi Ayyub Al-Ansari, dia berkata telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa berkata la ilaha illallah wahdahu la syarika lah 10 kali adalah ia seperti orang yang memberikan 4 jiwa dari anak cucu Ismail. Muttafaqun alaih. Ya, ini fadilat-fadilat ya. Kelebihan-kelebihan daripada zikir dan doa. Baik 1570 catatkan. Hadis sah. Hadis sah. Matan dianjurkan mengucap la ilaha illallah hingga akhir. Sampai 10 kali. Hukum sunnah. Jadi mana-mana zikir ataupun doa yang disampaikan atau diberikan oleh Rasul, itu adalah sesuatu zikir dan doa yang mana amalan itu dikatakan sebagai kalimat thayyib, kalimah yang baik. Kalau Nabi memberikan fadilat atau kelebihan, itu adalah hak yang mana kita boleh terima. Sebab Rasul itu adalah makhluk yang Allah sendiri suruh kita taat. Banyak makhluk, tapi kita tidak wajib taat. Tapi kepada Rasul, ati'ullah wa ati'ur Rasul. Jadi kita kepada Rasul, kita wajib taat kerana itu ada perintah. Apa kalimah dia? Saya ulang balik. Kalimahnya ialah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalimah ini adalah kalimah yang biasa kita sebut setelah kita membaca zikir subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 33. Kemudian disudahi dengan 100. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi lengkaplah 100. Dan kalau kita sengaja membaca la ilaha illallah 10 kali, bukan 100 kali, 10 kali, maka pahalanya seperti seorang yang memerdekakan 4 orang yang menjadi hamba. Pahalanya besar. Siapa memerdekakan hamba? Tapi sama seperti orang yang memerdekakan 4 hamba. Walaupun kita tidak menemui hamba, tetapi itulah fadilat atau kelebihannya. Kita membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan ingin juga saya nak terangkan bahawa nak ulang kembali. Tapi tak apa, nanti kita jumpa, kita baru terangkan semula. Baik, kita sambung terus. Hadis 1571. Siapa nak baca? Silakan buka mic. Orang yang sama pun tak apa. Okey, sila. Okey, Zaleha. Okey.
Maha suci Allah. Ulang. Ya, dia punya line tu kurang jelas ya. Kurang jelas. Tapi tak apa. Tak apa clear. Tapi suara Ustaz clear tak? Boleh dengar? Puan Zaleha. Clear. Si Puan Zaleha punya line kurang clear sangat ya. Okey, tak apa, saya ulangkan. Okey, hadis 1571. Hadis 1571 catatkan ya. Hadis sah. Matan dianjurkan mengucapkan subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi. Sampai 100 kali. Sampai 100 kali. Nokta. Hukum sunnah. Hukum sunnah. Jadi kalau kita lihat ya bahawa Nabi dalam hadis-hadisnya tak pernah pun menganjurkan supaya kita baca satu-satu wirid tu sampai ya angka dia 1000 kali, 2000 kali, 4000 kali. Ya tak pernah. Ya tak ada pun. Tapi terkadang ya ada amalan-amalan yang bukan Rasulullah buat. Mereka letakkan angka sampai bacalah 2000 kali. Kadang ada yang 70,000 kali pun ada. Suruh baca. Ya, sampai berbuih mulut. Tetapi tidak ada sunnahnya. Sebab itu kalau ikutkan dalam sunnah Nabi ni, ya paling banyak 100 kali. Ya. Contohnya di sini fadilat kelebihan subhanallahi wa bihamdi. Ya, subhanallahi wa bihamdi ni mi'ata maratin, dibaca 100 kali. Khuttat anhu khotoyah, dihapuskan darinya kesalahan-kesalahannya. Wa in kanat mithla zabadil bahri, dan walaupun seumpama buih di laut. Dia punya fadilat atau kelebihan, kita baca subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, baca 100 kali. Fadilatnya, dihapuskan kesalahan-kesalahan kita walaupun sebanyak buih di laut. Ini hadis sahih muttafaqun alaihi, hadis sahih yang kita baca. Sebab itu hadisnya apa? Sah. Kalau sah tu sahih lah. Ya. Jadi amalan-amalan macam ni kenapa kita tak nak amalkan? Kadang amal yang bukan-bukan dah kita amalkan. Ya, selawat itu, selawat ini suruh baca sampai 2000 kali, 7000 kali. Ya. Padahal selawat yang tidak dibuat oleh Rasul pun, ya, kita suruh baca. Bacalah sampai berbuih. Ya. Sambil duduk-duduk kita baca subhanallah wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi 100 kali. Ya, fadilatnya apa? Ya, diampunkan, dihapuskan kesalahan-kesalahan kita walaupun sebanyak buih di laut. Okey, sambung lagi 1572. Ya, siapa nak baca silakan. Siapa nak baca? Buka mic. Orang yang sama pun tak apa baca.
Okey, sila. Dari Juwairiyah binti Al-Haris, dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW kepada saya, sesungguhnya aku telah berkata mengiringi ucapanmu 4 kalimat yang jika ditimbang dengan apa yang engkau ucapkan ini hari, saya setimbang dengannya, iaitu menghadapi Allah dan dengan memujinya aku berbakti. Sebaik-baik bilangan makhluk dan sebaik-baik dirinya dan sebanyak-banyak timbangan arwahnya dan sebanyak-banyak timbangan penulis firman-firmannya dikeluarkan daripada Muslim. Ya. Baik, catatkan ya. Hadis 1572. Catatkan. Hadis sah. Matan. Subhanallah wa bihamdi Subhanallah ya. Matan dia. Hadis sah, matan subhanallah wa bihamdi. Kejap. Dengan tambahan 4 kalimah. Dengan tambahan 4 kalimah itu lebih banyak ganjarannya daripada subhanallah wa bihamdi saja. Hukum sebagai satu ketentuan. Okey, ya semak semula. Ni dari Juwairiyah, isteri Nabi, ya. Ceritanya begini. Ya. Rasulullah SAW tinggalkan Juwairiyah pada waktu subuh. Mana dalam waktu subuh ditinggalkan, kemudian Rasulullah balik waktu duha. Setelah balik, Rasulullah tengok Juwairiyah masih di tempat solatnya lagi. Tengah duduk berwirid di tempat solatnya. Ya, lalu ya Rasulullah katakan, ya, adakah sejak aku tinggalkan engkau masih lagi di sini? Ya. Kata Juwairiyah, iya. Lalu Nabi bersabda, laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin. Demi sungguhnya aku telah katakan sesudah aku tinggalkan engkau. Ya, 4 kalimah saja. Lau wuzinat bima qulti, kalau ditimbang dengan apa yang kau katakan munzul yauma, sejak hari ini, lawazanat hunna, nescaya sama timbangnya. Ya. Maknanya Juwairiyah daripada subuh sampai duha dia tak bergerak daripada tempat solatnya, dia berwirid. Kata Rasul, ya, aku baca 4 kalimah saja. Kalau kau baca 4 kalimah ni, sama timbangnya kau berwirid daripada subuh, dari subuh sampai ke waktu duha. Tak perlu banyak-banyak. Tapi fadilatnya besar. Apa dia? Dengar ya, tengok dia punya baris tu. Subhanallahi wa bihamdi. 1. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Tambahan dia. Adada khalqihi 1. Waridha nafsihi 2. Wazinata arsyihi 3. Wa midada kalimati. Ya. Kalau baca ni berapa kali? Ya, kalau kau baca 4 kalimah ini sekali ya. 4 kalimah ni sekali ya, sama fadilatnya berwirid daripada subuh sampai waktu duha.
Bila Juwairiyah dengar ya hal ini, maka dia pun lepas subuh dia ucapkanlah kalimah ini. Dia langsung boleh buat kerja-kerja lain. Ya, nak mengemas ke, nak menyapu ke, nak apa itu ini, buat sarapan ke, dah boleh buat. Ya. Dibandingkan apa? Selama ni dia duduk daripada subuh sampai waktu duha. Ya. Tak buat kerja apa pun, duduk ya berwirid. Jadi bila dapat kalimah ini, baca 4 kalimah ni, subhanallahi wa bihamdi, disambung 4 kalimah lagi, dah sama fadilatnya dengan membaca daripada ya subuh ke duha. Jadi puan-puan ni kena ambil lah. Ya, kena ambil pengajaran ini. Maknanya boleh dah baca ni, kita boleh buat kerja-kerja lain. Kerja-kerja rumah yang lain boleh kita buat. Ya. Sebab fadilatnya besar. Ya. Okey, saya ulang balik ya. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Ya. Maha suci Allah dan dengan pujiannya sebilangan makhluknya dan telah redha dirinya dan setimbang arasnya dan ya sebanyak kalimahnya. Ditambah itu saja dah besar pahalanya. Ya. Ini fadilat-fadilat yang patut kita amalkan. Ya, maknanya dah ya penghujung apa yang kita nak amalkan. Kita nak amalkan sesuatu yang ada nas dan dalil, supaya apa yang kita kerjakan tu dapat pahala di sisi Allah. Ya. Itu yang ya baiknya yang diajarkan oleh Rasul kita. Baik, hadis 1573 ya, siapa nak baca pula? Siapa? Silakan. Orang yang sama pun tak apa. Yang lain boleh sama. Sila. Mic buka ya. Kalau nak baca, tak dengar. Mic tak buka, tak dengar orang lain. Yang nak baca, buka mic. Dah. Tak buka lagi. Okey, sila. Baik, semak semula hadis 1573. Catatkan dia punya hukum ya. 1573. Hadis sah. Matan, tahlil, takbir, tahmid, dan hamdalah. Dan hamdalah adalah kalimah-kalimah yang baik.
hukum sebagai satu ketentuan. Okey, saya masuk mula. Dalam hadis ini menerangkan kalimah-kalimah atau ucapan-ucapan yang kekal lagi baik, iaitu kalimah-kalimah yang baik, yang kekal. Baik, tengok pada Arabnya, perkataannya ialah la ilaha illallah wa subhanallah wallahu akbar walhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Ini semuanya adalah kalimah-kalimah yang baik yang diucapkan oleh seorang hamba, dan mempunyai fadilat yang besar. La ilaha illallah maknanya tahlil. Apa ni dia punya namanya, nama bukan makna. Namanya tahlil. Subhanallah namanya tasbih. Allahu akbar namanya takbir. Alhamdulillah tahmid. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Boleh dikatakan sebagai hamdalah. Hamdalah. Jadi semua ini adalah kalimah-kalimah yang baik. Nanti diterangkan lagi, saya terangkan lagi nanti dia punya fadilat dia. Baik, siapa lagi nak baca? Silakan. Buka mic. Ya, Fatimah boleh baca. Nak baca, silakan. Terus. Siapa? Hadis yang ke-1574. Puan Fatimah tak dengar. Tak dengar. Baca. Okey, baru keluar. Baru keluar. Okey. Yang semula yang mudah, dia berkata, sebab bersabda Rasulullah SAW, ucapan yang amat disukai oleh Allah, bukan yang engkau tidak dipandang sangat kerana hanya saja bukan menjadi Allah suci Allah dan sekedar bukti kebenaran Allah, dan tidak ada Tuhan yang sebenarnya melainkan Allah, dan Allah Maha Besar. Dikeluarkan kepada dia oleh Muslim. Baik, catatkan ya. 1574. 1574. Hadis sah. Matan boleh berzikir 4 kalimah yang disukai oleh Allah. Yang disukai oleh Allah. Hukum sunnah. Baik, saya masuk mula. Kalimah yang dikatakan 4 tu ialah subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ya, diterangkan di sini. Ya, dalam hadis ni ahabbul kalam ilallah arba'ah. Ya, yang paling disukai kalimah Allah sukai kalimah ada 4.
La yaduruka ba'ayyihinna bada'ta. Tidak mengapa, mana saja engkau mau mulai. Nak terbalik-terbalik pun tak apa. Ya, kita nak baca la ilaha illallah. Ya, Allah Akbar, Alhamdulillah. Ya, tapi kita dah biasa dengan susunan ini lagi cantik. Ya. Lagi cantik. Itu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu kita dah biasa dengan sebutan tu, buatlah macam tu. Ya. Kalau seandainya nak terbalik-terbalik pun tak ada salahnya. Yang penting 4 ni. Ya. Baik. Kalimah ini, dia nak tahu ya. Kalimah ini adalah kalimah yang ringan disebut. Ya, ringan disebut, senang dihafal, tetapi mempunyai fadilat yang besar. Contohnya, kita sebut subhanallah 10. Kebaikan. Alhamdulillah 10. La ilaha illallah 10. Allahu Akbar 10. Jumlahnya 4. Ya, 40. Bayangkan, ya, kalau kita dalam keadaan yang kekosongan ketika itu. Contohnya kekosongan dalam termenung-menung, menunggu sembuh daripada penyakit, menunggu seseorang, ya. Jadi sambil tu kita ucapkanlah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya, tak sedar kita baca dah 100 kali. Cuba bayangkan kalau 40 kali 100 dah berapa? Ya. 40 kali 100 dah berapa? Ya. 40 kali 100. Kita tak sedar, kita dah baca 40 kali 100. Entah-entah kita baca, boleh melebihi daripada itu. Tapi asal kita tidak riak. Maknanya dalam keadaan kita sorang-sorang, ya, kita mengucapkan kalimah itu. Ataupun, ya, sambil menanti waktu. Sambil menanti waktu solat, kita duduk, ya. Sambil duduk tu, ucapkanlah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Beberapa banyak. Ini tanpa sekatan. Makin banyak kita baca, makin besarlah pahala yang kita akan perolehi. Sebab tiap-tiap satu kalimah, ia dibalas oleh Allah dengan 10. Sebab itu lepas solat, kalau nak tahu, kita baca 100. Satu solat. 5 solat, 500. 500 sebutan. 5,000 di timbangan. Satu hari, 5,000 di timbangan. Ya, kalau 2 hari, setahun, banyak tak? Tapi kalimah inilah yang banyak manusia tinggalkan dan tak ambil peduli. Ya, sanggup dia, ya, amalkan kalimah-kalimah yang bukan sunnah Rasul. Baca. Yang ada ukuran, ialah lepas solat. Lepas solat tu 33, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah tadi dah jadi 100. Itu lepas solat. Kalau di luar solat, ini di luar solat. Di luar solat terpulang kepada kita nak berapa banyak kita baca. Jangan pula nak menunjuk-nunjuk pula. Duduk kat bus stand, pegang tasbih. Ya. Kita pun ucapkan subhanallah walhamdulillah, dia pegang tasbih. Wah, orang pandang dia ni ahli zikir. Ya. Jangan tunjuk macam tu. Jangan riak macam tu. Ya. Kebetulan pula sebelah ada Sami. Pegang tasbih juga. Samalah kita. Ya. Dia pun pegang tasbih, kita pun pegang tasbih. Dia wirid, kita pun wirid. Samalah kita. Ya. Jadi jangan buat macam tu. Mana dalam kala kita, ya,
Seorang-seorang, tak ada orang, ya. Sambil menunggu sakit, kesembuhan daripada penyakit, ya. Bacalah. Kadang kita tak tahu tau, kalau kita tak ada ilmu, kita ternganga-nganga, tak tahu apa kita nak buat. Ya. Jadi kita tak ada ilmu, kita tak tahu apa nak buat. Jadi bila kita ada ilmu, kita ada satu pegangan. Ya, dalam kekosongan itu kita penuhkan dengan ucapan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Selain daripada itu, tahu tak? Ya. Kalau sakit, banyakkan zikir astaghfirullah. Selain daripada selingan ini, ya, kita baca astaghfirullah banyak-banyak. Sebab itulah kalimah yang paling baik ketika kita minta kesembuhan. Dalam waktu kita sakit, banyakkan zikirnya ialah astaghfirullah. Itulah kalimah yang akan meringankan penderitaan. Jadi kita ada ilmu, kita buat sesuatu yang menurut kita punya ilmu yang kita pelajari. Kalau tak, kita akan jadi orang yang ternganga-nganga, berangan kosong, ya. Dalam keadaan macam itu kita berangan kosong, ya. Tak ada amalan. Baik, 1575, okey. Siapa nak baca silakan. Siapa? Orang yang sama tak apa. Yang lain boleh semak. Dari Abi Musa Al-Ash'ari, dia berkata, sudah bersabda Rasulullah SAW kepada saya, hai Abdullah bin Qais, tahukah aku merupakan kepadamu satu simpanan daripada simpanan tanah syurga, ialah tidak ada daya dan tidak ada upaya melainkan dengan kehendak Allah. Akan air, masalah pertama, tidak ada tempat lain dari Allah melainkan kepadanya. Baik, ya. Catatkan 1575. Hadis sah. Matan hauqalah. Bracket la haula wala dot. Bracket la haula wala dot. Dianggap sebagai salah satu dari perbendaraan syurga. Dianggap sebagai salah satu dari perbendaraan syurga. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik, kalimah la haula wala quwata illa billah yang kita baca disebut sebagai hauqalah. Dia punya namanya hauqalah. La haula wala quwata illa billah tu mana hauqalah. Hauqalah ni, perkataan itu adalah di antara perbendaraan syurga. Contohnya, kita boleh baca la haula wala quwata illa billah. Kita sambung dengan kalimah tadi, iaitu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sekaligus kita telah menyebutkan zikir untuk mendapatkan khazanah surga. Jadi orang yang di dunia rajin melafazkan
kalimah la haula wala quwata illa billah. Kan makna la haula wala tidak ada daya upayaku melainkan dengan pertolongan Allah. Ya, tidak ada daya upayaku melainkan dengan pertolongan Allah. Ya, ucapan ini adalah ucapan ya yang dijanjikan sebagai perbendaraan surga. Nasai menambah la malja'a minallah illallah. La malja'a tidak ada tempat ya berlindung ya daripada Allah melainkan hanya kepadanya. Tapi itu tak payah baca pun tak apalah. Ya, sampai la haula wala quwata illa billah tu pun dah ringan dah. Dah okey tu. Jadi dapatlah kesimpulan ya fadilatnya besar, ucapannya senang, ialah kalimah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah. Ya. Kalau orang tak ada ilmu, mau diucapkan ni? Tak ada. Ya. Tak tahu apa nak diucap, tak tahu apa nak dizikirkan. Ya. Lala zikirlah yang bukan-bukan. Ya. Berzikirlah yang bukan-bukan. Sebab itu, ya, kita ada pegangan. Ya, zikir yang fadilatnya besar, ya, memberatkan timbangan. Memberatkan timbangan tu. Timbangan kita berat, timbangan kebaikan berat dengan kalimah-kalimah yang kita ucapkan ini. Ya, dia memberatkan timbangan. Ya. Dan mempunyai fadilat yang begitu besar ataupun pahala yang begitu besar. Ya, inilah kalimah-kalimah yang ringan. Tapi sedikit manusia yang mau mengamalkan. Baik lagi, 1576 siapa nak baca? Sambung kat dia Fatimah tu. Dari An-Nu'man bin Bashir dari Nabi SAW bersabda, sesungguhnya doa itu ialah ibadat. Riwayatkan daripada 4 dan disahkan daripada Tirmizi. Satu lagi. Dan baginya dari hadis Anas dengan masuk dengan lafaz doa itu sumsum dan ibadat. Sumsum tu mana otak, otak benak ibadat. Ya. Itu mana sumsum, situ mana otak, otak benak. Baik, semak semula. Catikan hadis 1576 dan 1577 sekalikan. 1576 hadis sah. 1576 dengan 1577 ya. Hadis sah. Matan, doa itu merupakan satu ibadat. Hukum sebagai satu ketentuan. Ya, jadi ya Nabi bersabda, yang nombor satu, innad doa wal ibadah. Sesungguhnya doa itu adalah ibadat. Doa ni kita memohon kepada Allah, itu ibadat. Cuba kita palingkan doa ini kepada selain Allah. Ya, kita doa, kita menyeru selain Allah Ta'ala kepada berhala, Lata, Uzza dan sebagainya. Apa jadi? Ya, kita akan jatuh syirik. Kita telah mempersekutukan Allah. Sebab itu kebanyakan mereka yang jadi kafir, mereka jadi musyrikin sebab mereka berdoa kepada selain Allah. Maknanya mereka doa ni seru, mereka menyeru selain Allah Ta'ala. Sebab itu doa ini ibadat. Ya, kalau kita palingkan kepada selain Allah Ta'ala, kita jatuh syirik. Ya. Yang kedua, Nabi kata ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otak benak ibadat. Mana intipati ya sesuatu ya hendak adalah dengan doa. Jadi ya ibadat tu mengandungi doa kepada doa, kerana ibadat pada dasarnya ialah permohonan ya seorang hamba kepada Allah untuk diberi kebaikan dan perlindungan. Dalam solat ada doa.
Dalam haji ada doa. Dalam puasa pun ada doa. Pada saat sahur dan buka pun ada doa. Begitu juga halnya dengan perbuatan-perbuatan lain. Dalam perkahwinan ada doa. Dalam melakukan kegiatan jual beli pun ada doa. Semua tingkah laku ibadat mengandungi unsur doa. Itulah ya, pengertian doa. Menjadi intipati atau otak benak ibadat. Ya. Sebab itu jangan dipalingkan kepada selain Allah Ta'ala. Bila dipalingkan kita jatuh apa? Syirik. Ya. Orang jadi syirik tu sebab diseru selain Allah Ta'ala lah. Itu jadi syirik. Ya. Kita ada ilmu. Kita menyeru, hanya menyeru kepada Allah. Berdoa tu makna seru. Berdoa tu makna kita menyeru. Menyeru siapa? Menyeru Allah. Itu yang betul akidah kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami sembah dan akan engkau kami minta pertolongan. Okey, 157 berapa ni? 78. Okey. Dan lainnya dari hadis Abi Hurairah, dia memuatkan dia tidak ada satu pun amal hati yang lebih mulia pada pandaian Allah dibanding doa. Dan disahkannya oleh Bukhari dan Hakim. Ya. Catatkan ya, hadis 1578. Hadis sah. Matan dari antara ibadat-ibadat yang dianggap Allah lebih mulia ialah doa. Hukum sebagai satu ketentuan. Sebab bila kita solat tu maknanya apa dalam bahasa Arab? As-salatu bermakna doa. Solat itu maknanya ialah doa. Sebab itu dalam solat kan banyak kandungannya doa. Rabbi firli warhamni, semua kan doa. Ya. Dalam kandungan solat. Ya, banyak doa. Jadi sebab itu ibadat yang dianggap oleh Allah sebagai lebih mulia ialah doa. Ya. Orang tak berdoa kepada Allah ni dikatakan sebagai hamba yang sombong. Jadi orang yang tak solat artinya dia tak berdoa. Orang solat artinya dia berdoa. Sebab dalam solat itu ada kandungan doa. Ya. Lagi, siapa nak baca hadis 157? Okey, teruskan. Dari Anas, dia berkata, dalam bersabda Rasulullah SAW, antara azan dan iqamah tidak ditolak. Dikeluarkan dia oleh An-Nasai dan lainnya, dan disahkan dia oleh Ibn Hibban dan lainnya. 1579 hadis sah. Matan, boleh berdoa antara azan dan qomat. Hukum sunnah. Baik. Kita kadang berdoa. Kita nak cari masa-masa mustajab. Kadang ada perkara-perkara yang kita minta, ya Allah cepatkanlah permohonanku. Ya. Jadi kita kena cari masa-masa yang dikatakan sebagai mustajab. Contohnya iaitu di antara azan dan qomat. Sebelum orang qomat, lepas azan, iaitu waktu mustajab. Ya, kita berdoa waktu itu dikatakan oleh Nabi la yuraddu. Tidak akan ditolak doa kita.
Ya. Itu waktu mustajab. Lain bila waktu mustajab, yaitu ketika dini hari. Ya, dini hari iaitu waktu sahur. Ya, waktu sahur tu waktu mustajab doa. Lagi bila? Waktu turun hujan. Kalau kita waktu itu turun hujan, kita solat, kita doa, ya, itu waktu-waktu mustajab. Lagi bila? Yaitu ketika kita musafir. Kalau kita musafir, dalam musafir tadi kita berdoa. Doa-doa musafir ini mustajab selama kita tidak berlaku maksiat. Lagi ketika di Arafah. Ya, itu waktu-waktu macam tu yang nak dicari. Waktu disebut sebagai mustajab doa. Ya. Dan dikatakan juga doa lepas solat. Itu juga dikatakan sebagai doa-doa mustajab. Ya. Lagi? Siapa nak teruskan lagi? Dari Salman. Dari Salman yang berkata dalam sabda Rasulullah SAW, sesungguhnya Tuhan yang itu pemalu. Orang yang malu terhadap hambanya akan hamba itu angkat dua tangannya, sebagainya akan menolaknya dengan hampa. Itu adanya oleh Bukhari tentang Nasa'i dan disahkan oleh Hakim. Catatkan. Hadis 1580, hadis lemah. Matan boleh mengangkat tangan di waktu berdoa. Hukum sunnah. Sunnah tu sunat, bukan wajib. Jadi, tak semestinya semua doa tu angkat tangan. Jadi jangan salah faham, ya. Bila doa ya mesti kita angkat tangan, tak. Ya, ada masa kita angkat tangan. Ada masa doa kita tak perlu angkat tangan. Bila masa tak angkat tangan? Ya, bila kita masuk tandas. Ya, masuk tandas, ya, jangan pak ramai-ramai angkat tangan. Ya. Ramai-ramai angkat tangan. Ya. Pergi tandas, ya. Jadi, nak masuk tandas, ya, masing-masing angkat tangan berjemaah. Ya. R ini R. Satu rombongan. Ya. Rabbi apa? Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Amin. Ya, yang lain amin. Ya. Jangan buat macam tu. Ya. Baca dengan bacaan saja tanpa angkat tangan. Ya. Jadi kita ingat bila doa aja angkat tangan. Doa angkat tangan. Kita dah terlatih macam tu. Ya. Ada masa kadang tak perlu angkat tangan, hanya sekadar berdoa saja. Allah dengar. Jadi, ya, hadis yang kita baca ni, tengok hadisnya apa ditulis? Hadis dhaif. Ya, hadis lemah. Ya. Bukan hadis, ya. Sahih. Jadi, ya, hadis ni hadis yang lemah. Walaupun, ya, tidak angkat tangan, kita berdoa pun Allah dengar, ya, kita punya permohonan. Ya. Baik, lagi satu lagi hadis ni sama kok dengan tadi. Dari Umar yang berkata adalah Rasulullah SAW bila memerlukan tangannya dalam berdoa, tidak dia kembalikan keduanya hingga disatukan keduanya dengan berjalan. Yang berada dia bercerita dan ada bagian berkata sahih setengah daripadanya. Okey, letak samakan dengan apa? Bukan. Ni 1581. 1581 baca dengan 1582. Hadis yang menurut Abbas di sisi Abu Dawud dan lainnya dan sebenarnya menunjukkan nama iaitu hadis hasan.
Baik, hadis 1581 dengan 1582 hadis lemah. Matan, boleh mengangkat tangan di waktu berdoa. Hukum sunnah. Hukum sunnah. Sunnah itu mana sunat lah. Mana hadis ini kita kena pegang ya. Hadis ini adalah hadis lemah. Artinya kalau kita tak angkat tangan pun, tak menyapu ke muka pun, ia tidak ada kesalahannya. Sebab hadis ini hadis lemah. Ya. Hadis yang bukan hadis sahih. Jadi bila bukan hadis sahih ini tidak boleh dijadikan sebagai ikutan sangat. Tak sapu muka pun tak apa. Ya. Tak ada tangan jatuh, habis kita jatuhkan tangan, tak ada apa. Tak mesti sapu muka, tapi dah terbiasa kan. Kalau doa kita mesti nak sapu ke muka, dah terbiasa. Tapi sebenarnya hadisnya hadis apa? Dhaif. Hadis lemah. Ya. Okey, sekadar itu dulu untuk hari ini. InsyaAllah kita akan datang, kita sambung lagi. Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat kita manfaatkan bersama ya pada hadis-hadis yang kita baca tadi. Ya, insyaAllah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulullah.